Wah, seronoknya hari ni. Cuaca pun cerah. Ya, kawasan kita indah. Udaranya pun nyaman. Tapi, keindahan Malaysia bukan sekadar pemandangannya. Pernah tak terfikir apakah yang menjadikan negara kita benar-benar indah? Ada sampah lah. Jom kita kutip. Tapi bukan kita yang buang pun. Tak mengapa, kebersihan ialah tanggungjawab kita bersama. Apabila setiap orang memainkan peranan, Malaysia akan menjadi lebih bersih dan indah. Rupa-rupanya perubahan besar dimulakan dengan tindakan yang kecil. Jalur gemilang. Jom kita kutip. Tak elok dibiarkan atas jalan. Betul, jalur gemilang bukan sekadar bendera. Ia lambang negara kita. Lambang perpaduan rakyat Malaysia. Walaupun kita berbeza Bangsa, berbeza agama, berbeza budaya, tetapi kita tetap bersatu sebagai rakyat Malaysia. Cantiknya gelembung ini. Walaupun setiap satunya berbeza, apabila bersama, semuanya nampak lebih indah. Begitulah Malaysia. Perbezaan bukan penghalang, tetapi kekuatan yang menyatukan kita. Malaysia, Rumah kita, tanggungjawab kita. sayangi Malaysiaku. Perpaduan lahir apabila kita saling menghormati, berkongsi dan menghargai antara satu sama lain. Apabila kita menjaga kebersihan dan hidup bersatu, kita sedang membina Malaysia yang lebih indah untuk generasi akan datang. Kebersihan dipelihara, perpaduan disemai.